Namun aksi di 30 minit pertama, skuad negara dikejutkan dengan dua jaringan awal Tokyo Verde. Jaringan pertama berpunca dari Kodai Yasuda seawal minit pertama sebelum bekas pemain kebangsaan Jepun, Naohiro Takahara, cemerlang pastikan jaringan kedua 2 minit kemudian. Memasuki 30 minit kedua, Tokyo Verde semakin selesa menjarakkan kedudukan apabila bijak ambil kesempatan bola muntah Khairul Fahmi Cikmat minit 35 menerusi Daisuke Takagi. Tokyo Verde tambah jaringan lagi, kali ini menerusi sepakan percuma Masaki Chugo yang disempurnakan Kyohei Yoshino minit 30. Skuad negara memiliki peluang terbaik menerusi Nazmi Faiz minit 56, namun berjaya dinafikan penjaga gol Tokyo Verde. Aksi di babak terakhir mula menampakkan percubaan skuad negara. Ia dicetuskan Nusyarul Idan Talaha minit 65, namun berjaya dinafikan penjaga gol Tokyo Verde. Peluang seterusnya dicetus Nizat Ayub minit 80, selain percubaan lemah Asyari Syamsuddin minit 84. Bagaimanapun, Tokyo Verde berjaya menambah jaringan yang dicetus Kyohei Yoshino minit 85 menewaskan Farizan Madias. Tamat perlawanan, Tokyo Verde 5, Malaysia.